Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wal aqibatu lil muttaqin wala adwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fadil yang berbahagia, Datuk Pengurusi Forum, ahli panel, seterusnya pegawai dan pembesar daerah dan tuan-tuan hadirin hadirat sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana malam ini kita diberi kesempatan, diizinkan Allah kita dapat bersama-sama di stadium ini untuk membincangkan tajuk yang telah kita sebutkan tadi. Apa yang disebutkan oleh ahli panel kita yang pertama, Ustaz Roslan tadi cukup baik. Sebagai mukadimah kepada kita, bagaimana kita sebangsa Muslim ini seorang Muslim yang akan dapat hidup dalam dua alam, dunia dan akhirat, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Berbalik kepada soalan yang ditujukan kepada saya teringat sepotong ayat Al-Quran Al-Karim di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida, dalam surah Al-Baqarah ayat 143. Maksudnya demikianlah kata Allah, kami jadikan kamu umat Islam ini ummatan wasatah, umat yang pertengahan, umat yang seimbang, supaya kamu menjadi saksi kepada seluruh manusia dan Rasul pula akan menjadi saksi kepada kamu. Saya mula-mula membaca ayat ni kurang jelas tafsirnya. Apa maksud dikatakan umat Islam ini ummatan wasata, umat yang pertengahan? Apa maksud umat yang pertengahan? Yang keduanya, mengapa kita dikatakan sebagai saksi kepada seluruh manusia dan Rasul pula menjadi saksi kepada kita? Bila kita buka kitab-kitab tafsir, ya, kita dapati bahawa rupa-rupanya makna ummatan wasata di situ ialah umat yang dipilih lagi adil. Itu makna ummatan wasata, umat yang dipilih lagi adil. Adil dalam pertimbangannya, adil dalam segala urusannya. Dia memilih yang benar itu benar, yang salah itu salah. Manusia tidak dikatakan adil kalau segala tindak tanduknya tidak berasas kepada agama Allah, tidak berasaskan kepada hukum Allah Subhanahu wa taala. Artinya, apa pun kita nak buat, kita harus pertimbangkan soal halal, soal haramnya, soal hukum syaraknya, sebagai dikatakan oleh Ustaz Roslan kita tadi. Jadi inilah apabila umat Islam menjadi umat yang wasata, yang hidupnya mementingkan kebaikan, keadilan dunia dan akhirat, maka berhaklah kita menerangkan hal ini kepada seluruh manusia. Itu yang dikatakan, yang dikatakan litakunu syuhada 'alan nas, supaya kamu menjadi saksi. Artinya kamu berwajib menyampaikan ini kepada manusia. Dan wa yakuna rasul 'alaikum syahida, maka layaklah Rasul itu menyampaikan pula hal ini kepada kamu. Itu makna Rasul menjadi saksi kepada kita, jadi menyampaikan tentang kebaikan Islam ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita katakan Islam ini arti sebagai agama yang sumur, menjana kebahagiaan manusia dunia dan akhirat, kita kena faham bahawa hidup bukan hanya di dunia, tetapi juga kita akan sampai ke akhirat nanti. Sama ada kita macam mana pun, kita akan mati, tuan-tuan. Saya dialah bila kita ni pun dah berumur ni, banyaklah vitamin kita makan, ubat kita makan. Satu kawan tengok saya duk makan ubat,
Dia kata makan apa? Saya kata makan ubat, makan vitamin. Dia kata makanlah ubat, makanlah vitamin, akhirnya mati juga. Ya betul lah. Tapi bila kata mati juga itu tuan-tuan, kita kena fikir, mati ni nak ke mana? Mati ni sama ada ke syurga atau ke neraka. Itu saja. Kalau kita duduk dunia boleh kan? Hari ini nak pergi Hulu Selangor, besok nak pergi Kota Baru, lepas itu nak pergi Pulau Pinang. Itu kita banyak tempat kita boleh pergi. Tapi kalau dah mati, ke mana kita nak pergi? Sama ada syurga, wa'iyyazubillah, ke neraka. Jadi dengan sebab itu hidup kita di dunia, kita kena pastikan bahawa apapun kita nak buat, yang mana akhirnya kita akan balik ke syurga. Baik, itu satu. Yang keduanya, bila dikatakan Islam ini agama yang syumul, artinya kita tidak boleh pisahkan segala aktiviti yang kita lakukan dengan soal dosa dan pahala, soal syurga dan neraka. Macam Ustaz Ruslan kata tadi, saya nak perkukuhkan apa yang Ustaz Ruslan kata tadi, bahawa amat salah kalau kita katakan ini hal dunia, ini soal dunia, tak ada kaitan dengan dosa pahala, ini nak tidur saja, ini nak makan saja, tak ada mengena dengan hukum syarak, dosa pahala. Itu artinya Islam tidak agama yang syumul. Syumul artinya yang lengkap. Segala apa yang kita buat ada hubung kait. Walaupun kerja itu kerja duniawi, tapi dia ada hubung kait dengan dosa dan pahala. Walaupun kerja itu kerja ukhrawi, tapi dia ada hubung kait dengan kebahagiaan kita di dunia ini. Jadi artinya tuan-tuan dan hadirin hadirat sekalian, bila kita katakan ini, maka kita kena yang paling besar sekali, kita kena belajar. Kita kena ada ilmu apa itu Islam yang sebenarnya. Kalau kita tak ada ilmu, maka kita tak akan dapat titik pertemuan tentang syumulnya Islam itu. Kalau kita hanya duk belajar tentang semayang puasa, maka akhirnya kita katakan Islam itu hanya semayang puasa. Tapi soal kita, soal kita dengan macam-macam hubungan dengan makhluk, tentang tumbuhan dan sebagainya, kita anggap itu tak ada kenal dengan agama. Bila kita dah cukup semayang, kita puasa cantik, kita pergi haji, kita pakai serban besar, kita rasa kalau aku tak masuk syurga, siapa lagi nak masuk? Itu kadang-kadang tuan-tuan. Padahal hubungan kita dengan makhluk, Masya Allah, Tuhan saja yang tahu. Penuh dengan hasad dengkinya, dengan fitnahnya, dengan pembohongannya, dengan macam-macam kita buat walaupun kita semayang dan puasa. Sebab itu Rasulullah SAW mengatakan, siapa yang ada sifat ini, ada 3 sifat ini, maka Rasulullah kata dia adalah munafik. Bila bercakap dia bohong, ya. Macam-macam sifat yang kita kata 3 sifat tadi ini, dari amanah, dia khianat amanah itu, bila dia bercakap dia bohong, bila dia janji tak tunai janji, maka Rasulullah kata dia orang munafik. Lalu sahabat bertanya, wa in shalla wa sama ya Rasulullah, kalau dia walaupun dia semayang dan puasa, adakah munafik juga? Jawab Rasulullah, ya, wa in shama wa shalla, walaupun dia puasa, walaupun dia semayang, dia tetap seorang munafik. Jadi jawapan Rasulullah ini jelas kepada kita bagaimana Islam itu lengkap. Soal dunia, soal dunia tak boleh dipisahkan sebagai satu rangkaian, rantai yang tak boleh kita pisahkan. Dia ada hubung kait semua. Kalau kita buka satu, maka terhurailah, terungkailah bulatan itu ataupun cycle itu. Inilah ibaratnya Islam, tak boleh kita pisahkan. Jadi saya ingat itulah sebagai sikit sebanyak lagi untuk nak mengukuhkan apa yang dari Ustaz Ruslan, supaya kita faham bahawa nak jadi seorang Muslim, nak jadi ummatan wasata, umat contoh, umat yang adil, kita mesti faham yang ini, kena belajar, kena ada ilmu. InsyaAllah kita akan menjadi umat contoh, kita akan disegani, dan akhirnya orang akan beramai-ramai minat mengetahui Islam, dan akhirnya akan rapat dengan Islam, dan mudah-mudahan mereka terpikat untuk memeluk Islam. Wallahu a'lam.